Selamat bertemu Melbourne. Throw a shrimp on the barbie, mate. Ini sebenarnya kali pertama saya jejak kaki di tanah Australia. So nasib baik tak terbalik sebab sini kan dia panggil down under. Tapi sebenarnya untuk orang yang biasa tengok video-video saya, biasanya saya makan-makan. Saya nak cuba lain sikit sebab saya nak berjalan dan makan-makan, tapi makan-makan sikit, banyak kepada berjalan. Jom kita tengok apa yang ada dekat Melbourne ni. Salah satu tempat memang wajib lawat bila datang Melbourne ni adalah Federation Square, dataran persekutuan. Federation Square ni menarik sebab dia menggabungkan yang baru dengan yang lama. Contoh, dekat sini kita boleh tengok bangunan-bangunan yang lama yang bersejarah, contoh Flinders Street Station semua. Tapi bersebelahan kita boleh tengok bangunan-bangunan baru. Dan sini memang tempat orang bertemu, orang lepak. Dan sebenarnya salah satu tempat memang kalau datang Melbourne ni, kenalah singgah dekat sini. Mana tahu ada event ke, ada orang buat persembahan jalan ke. Memang kena meluangkan masa sikit di Federation Square ni. Okay, so sebenarnya satu kelebihan dengan Melbourne ni, dia ada nama dia panggil free tram zone. Maksudnya dia ada satu kawasan dekat pusat bandar, kita naik tram free. Nak pergi mana-mana dalam zone tu free. So sebenarnya dari tempat yang kita duduk, contoh Airbnb ke, hotel ke, hostel ke, kita boleh, kalau cari yang dalam free zone tu, kita boleh naik secara percuma. Masuk, nak turun kat mana, keluar, naik kat mana pun boleh, tak perlu bayar sebab dia free. Tapi dalam satu zone tu saja. Jadi orang nak jimat, pergilah tempat dalam zone tu sajalah. Itulah satu tip boleh bagi. Tapi memang best. Elizabeth Street. Stop 5. Change here for route 19, 57 and 59. Okey, apa khabar semua? Sekarang ni saya berada di Melbourne dan juga nak tanya kepada sesiapa yang pernah datang Melbourne ataupun mungkin sekarang berada di Melbourne, mana yang best untuk makan dinner? Bagi suggestion. Rhys nak pergi makan. Kalau ada suggestion, tulislah, nanti Rhys nak pergi. Okay, nampaknya macam ramai orang sebenarnya bagi recommendation. Dan saya baru dapat tahu ada juga kedai jual makanan Malaysia, Indonesia, Asia semua dekat sini. Tapi sebab ni hari pertama dekat Melbourne ni, dan saya Mak Salleh nak makan makanan Mak Salleh sikit. Dan ada orang recommend dekat sini burger halal. So itu yang kita nak makan malam ni dekat Betty's Burger. Baik. Hi, I just want to ask a question. Your burgers are halal, right? Is it the beef? Yes. If it's a crispy chicken, it's not halal. Oh, so the chicken is not halal, but the beef is halal. If you want chicken, you're gonna have to mix grill. So grilled chicken is halal. Okay. So the beef is halal. If Halal? the chicken has to be grilled chicken. Yeah. Okay. Batter isn't halal. Can I have a menu? Take away? Yeah. Yes, please. Thank you very much. Okay, dengar cerita yang dekat sini, burger dia memang halal kalau ambil daging. Kalau ambil ayam, kena ambil ayam grill, panggang. Jangan ambil ayam butter sebab butter tu tak halal. Tapi kalau ambil yang ni, dia ada nama dia Betty's Classic. Dia beef dengan lettuce, roti semua tu, yang tu memang halal lah. Tapi memang dekat Australia ni, sama macam dekat Europe semua, dia memang tak ada satu macam kat Malaysia kita ada sijil halal, JAKIM semua tu. Dekat sini memang susah nak dapat yang tu. Tapi apa kita ada, kita panggil dia Muslim friendly. Maksudnya tak adalah semua benda dalam menu tu halal, tapi dia ada halal option. So bagi saya dah tanya pasal burger tu, dia dah cakap daging lembu tu halal. Dia akan masak dalam pan lain. So memang saya yakin lah halal. Tapi kalau was-was sila elakkan lah. Tapi bagi saya dah confident
dan dah lapar. So jom kita order burger. Jadi dapat juga orang recommend makan Betty's Burger dan juga dapat beli Betty's Burger tadi. Dan sebenarnya Betty's ni memang orang akan panggil dia Betty's Burger, tapi sebenarnya dia Betty's Burger and Concrete. Concrete tu bukan konkrit yang nak buat jalan, nak buat bangunan semua, tapi sebenarnya dia nama pencuci mulut yang memang boleh kata terkenal di Melbourne ni. Dan sebenarnya dia lebih kurang macam ice cream, tapi dia custard ice cream. So inilah saya ada dekat sini. Bila masuk tadi, nampak Betty's Burger and Concrete. Macam pelik pula Concrete. Dan bila beli sekali dengan burger, dapat harga okey untuk Concrete ni. Harga dia $5 lah. Dan sebenarnya dia macam satu pot kecil macam ni. Jom kita rasa Concrete ni. Concrete rasa macam mana? Jom. Sudah. Bismillah dulu. Bismillah. Lain macam rasa dia sebab dia memang rasa coklat. Coklat tu rasa tunggu cam juga. Coklat tu memang rasa kau. Memang kita rasa coklat tu. Dan dia tak rasa macam ice cream sangat. Kita memang dapat rasa coklat dan rasa custard tu. Dan sebenarnya dalam ni dia bukan yang custard ice cream tu saja, tapi ada juga peanut butter lah, ada apa Malteser lah, whipped cream semua. Tapi coklat tu memang rasa kau sangat. Rasanya ni dah cukup ni. Tapi datang Betty's Burger and Concrete ni, tak boleh makan Concrete saja, memang kena makan burger. Sebab itu yang orang cakap saya kena makan, dan memang saya lapar ni memang kena makan burger. Dan sebenarnya saya ambil burger dia, nama dia Betty's Classic. So sebenarnya dia boleh kira classic burger, tak ada tambahan banyak. Dia ada daging, patty, dengan sayur, dengan roti, dengan cheese. Okay, so inilah kita kena makan ni. Okay. Itulah dia burger Betty's Classic. So kita boleh tengok sebenarnya burger ni besar juga. Portion dia besar sebab kan kita negara Mak Salleh, semua orang besar, makan banyak. So inilah portion burger yang betul. So yang apa yang klasik ni, macam saya cakap tadi, dia sebenarnya tak ada banyak tambahan sangat. Dia ada roti macam biasa kita ambil burger. Dalam tu ada patty daging lembu yang saya dah cakap dengan dia tadi. Dia dah cakap daging tu memang halal. So, kita ada patty, lepas tu nampak macam dalam tu kita ada cheese sikit, keju sikit, tomato dengan lettuce, sayur. Itu saja. Sebab itu dia bagi nama dia klasik, sebab tak ada banyak cheese lah, bacon lah, chicken lah, onion ring lah, semua benda tak ada. Dia memang simple, tapi memang boleh kata the classic burger lah. So apa lagi, memang kena makan ni. Jom. Dah lama Rhys rasa burger yang macam ni. Bukan nak cakap burger dekat Malaysia tak sedap, tapi burger ni boleh kata rasa sebiji macam burger dekat UK, yang burger yang saya dah biasa makan. Satu, juicy. Patty tu memang juicy. Dia bukan juicy yang dari sos. Dia juice dari daging tu sendiri. Yang patty tu sendiri memang tak rasa kering sangat. Sebenarnya memang rasa juice tu. Dan sebenarnya rasa macam dia ada tambah sos, tapi bukan sos tomato, sos chili, sos barbecue semua. Dia rasa macam apa kita panggil burger sauce. Memang satu sos buat khas untuk burger ni. Dan walaupun tak adalah banyak dalam burger tu, rasa cukup-cukup, just nice. Dan memang senang nak cakap, the classic is best. Jangan nak tambah sos, telur ke, pineapple ke. Memang ada kalau orang nak, tapi ambil yang klasik, ambil yang simple.
sebenarnya rasa memang dah cukup. Memang rasa lengkap semua tu. Dah satu benda yang saya tak boleh move on. Betapa juicy party dia. Jadi kalau nak rasa burger macam ni, bolehlah cuba dekat Betty's. Ambil yang klasik, yang ada daging saja. Sebab macam saya cakap, dia dah confirm daging tu sendiri halal dan dia masak asing dari makanan lain. Dan harga juga untuk burger ni, dia kalau ambil burger saja, harga dia $10. Asal tiba-tiba cakap Mak Salleh makan burger, terus jadi Mak Salleh. Dia $10. Dia dalam 28 ke 30 ringgit. Yes, betul, kira mahal. Dekat Malaysia jarang kita spend, jarang kita belanja RM3 untuk satu burger. Tapi kita kena ingat kita dekat mana. Dekat sini kita belanja $10, kita dapat burger yang sesedap ni, yang masak segar macam ni. Sebenarnya harga dia okey lah, tak adalah kira mahal sangat. Ada yang lagi mahal. So bagi saya berbaloi, dan saya rasa sebelum saya balik Malaysia, saya memang akan datang balik sini dan order burger lagi. Tapi sebelum tu, habiskan ni dulu. Makan jom. Sebenarnya sebab petang tadi, ni dah malam. Rasanya kita jumpa esok pagi dah. Dah berjalan sikit, dah makan sikit, dah cukup dah. Nak balik tidur, kita jumpa esok pagi. Tak boleh move on ni.